Okey. Kita akan mulakan insyaAllah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وخاتم المرسلين نبينا وقدوتنا وقره اعيننا محمد ابن عبد الله الهادي الامين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن سار على هديهم الى يوم الدين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin, Muslimat, Rahimani, Warahimukumullah, Tuan-tuan dan Puan-puan yang Allah rahmati, lagi Allah kasih sekalian. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Salawat dan salam kita ucapkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita memperbanyakkan berselawat ke atas nabi pada setiap hari jumaat seperti mana dianjurkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita juga pada pagi ini alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberikan kita sekali lagi kita bersama-sama dapat berada dalam majlis ilmu kita berada pada majlis membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita akan mengambil teladan kita akan mengambil pengajaran daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dikumpulkan hadis-hadis ini di dalam kitab yang kitab itu ha, namanya adalah Riyadu As-Salihin. Riyadu maksudnya taman-taman salihin adalah bagi orang-orang yang salih. Program kita pada pagi ini iaitu pada setiap hari Jumaat, program ini ia dianjurkan oleh kalau tengok dekat gambar tu akan jumpa ini adalah dianjurkan oleh Datuk Nurul kita mengucapkan jazakumullahu khairan kathira di atas penganjuran yang sangat baik ini kepada tetandang perempuan marilah sama-sama kita semua niatkan semata-mata kerana Allah semoga Allah menerima amal-amal soleh kita semoga Allah melapangkan dada kita semoga Allah mempermudahkan pengisian kita pada pagi ini jadi pada pagi ini kita akan belajar pada bab yang ke-54 kalau di dalam nota yang saya ada edarkan pada minggu lepas, kalau dalam nota itu ditulis judul bab yang ke-51, saya minta buat pembetulan bab yang sebenar adalah bab 51. Eh, bab 54, maafkan saya. Bab 54. Tajuknya adalah keutamaan menangis ke okay, dalam tajuk ni kalau boleh tambah sedikit di hujungnya keutamaan menangis disebabkan takut kepada Allah dan rindu kepadanya. Nah itu tajuk yang panjang sebenarnya yang ada dalam Riyadu As-Salihin. keutamaan menangis maksudnya kalau kita menangis disebabkan kita takut kepada Allah Ataupun kita rindu, kita kasih kepada Allah. Dia adalah bab ke-54 yang kita akan belajar pada pagi ini. Jadi saya minta kepada semua tuan-tuan dan perempuan. Uh, bagi sesiapa yang ada nota, tolong rujuk. Uh, di dalam nota yang saya ada bekalkan yang disediakan kepada tuan-tuan dan puan bagi sesiapa yang tidak mendapat nota belum lagi dapat nota yang menyaksikan di FB Akademi Tadabur Malaysia ataupun yang akan menyaksikan selepas ini saya minta tolong tinggalkan uh, catatan di komen FB tersebut jika tidak dapat nota untuk kami Membesediakan nota kepada tuan-tuan dan puan-puan. Semoga kita semua dapat syafaat. Kita mendapat apa kata orang kita kita mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang ada kitab, tidak kira kitab Radu Sani itu terbitan yang mana, jadi saya minta tolong cari bab yang ke-54, keutamaan menangis. Aa, kerana apa yang saya nyatakan dalam nota ini saya rujuk dalam kitab Arab. Ha, walaupun gambarnya kitab yang gambar macam kitab Radhsolin yang warna purple ni tuan tuan boleh rujuk ya cari dulu maklumat tu. Jadi mana-mana kitab Radhsolihin yang dia tidak ada judul bab ataupun tidak ada nombor bab tolong tuliskan. Baik. Bab ke-54 pada pagi ini adalah merupakan bab lanjutan daripada apa yang telah kita belajar selama dua minggu sebelum ini. Maknanya, bab sebelum ini kita belajar tajuk cerita uh, tajuk bab uh, bab apa? Bab takut kepada Allah. Dalam bab takut kepada Allah itu ada hadis yang menyebutkan kerana takut kepada Allah itu menyebabkan para sahabat mereka ini menutup kepala mereka mereka menangis terisak-isak. Maka daripada maklumat itu kita terus sambung dengan bab ke-54. Ha dia kalau ikut susunan kita kena belajar dulu bab bab rahmat. Lepas tu kita kena belajar bab kombinasi antara takut dengan harap dengan rojak lepas tu baru masuk ke bab 54. Ha, tetapi kerana ada hadis yang menyebutkan di antara ciri orang yang takut ini mereka menangis maka saya terus kita ambil bab 54 pada pagi ini. Ini untuk jawapan kalau ada yang bertanya a, kenapa tidak mengikut tertib bab dalam susunan kitab redul salihin. Ha kita belajar ni tak apa kita boleh susun, kita boleh atur mengikut keperluan. Insya-Allah pada minggu depan kita akan belajar bab 52 tajuknya adalah ar-raja iaitu harap kepada Allah. Ha tunggu nota saya edarkan pada minggu hadapan. Kita habiskan dulu pada pagi ini lebih kurang kalau tuan-tuan sempat baca nota sebelum mengikuti kelas pada pagi ini. Karena nota ni saya telah edar pada minggu lepas ada 11 hadis yang dinukilkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala alai. Sebelum kita membaca 16 hadis pada bab 54 ni, kita lihat dulu ada ada dua surah yang dijadikan sebagai permulaan kepada menguatkan kepada tajuk menangis ini sama ada kerana takut kepada Allah ataupun kerana rindu kepada Allah Azza wa Jalla surah yang dimaksudkan adalah surah al-Isra ayat 109 A'udzu billahi rajim wa yakhruun lil azaani yabkuun wa dan mereka ha mereka dekat situ mereka mereka ni adalah ahlul kitab yang mereka beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak semua ahli kitab tu jahat ada ahli kitab yang beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka ni segera tunduk sujud ia ya bekun ha, ya bekun dekat ayat tu itulah maksudnya mereka menangis ia ya bekun tu maksudnya menangis ha, mereka tunduk sujud sambil menangis wa yaziduhum khushu'a sedangkan al-Quran yang mereka faham tu menambahkan mereka kekhusyukan Ha, ni menunjukkan ayat ni menunjukkan bahawa adanya perbuatan menangis apabila mereka faham kandungan ayat-ayat Al-Quran. Dan satu lagi ayat yang dinukirkan oleh Al-Imam Nawawi dalam surah dalam surah An-Najm ayat 59 hingga ayat 60. min hadzal hadits ta'jabun? Maka apakah kamu merasa hairan terhadap kata-kata Al-Quran ini? وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ Dan kamu boleh mentertawakan dan kamu tidak mahu menangis. Ini adalah uh, satu tempelak dari Allah Azza wa Jalla kepada orang-orang yang mereka tak tak nak terima Al-Quran tapi mereka banyak ketawa mereka ketawakan Al-Quranul Al Karim tapi mereka tidak mahu menangis. Maknanya dua ayat ini ada kaitan dengan keutamaan menangis. Sebab Allah Ta'ala kata kenapa mereka tidak mahu menangis apabila mereka tahu tentang Al-Quran itu berbeza dengan al kitab yang kita sebut tadi dalam suratul Al-Isra. Jadi ayatnya sangat banyak. Kalau nak cari ayat-ayat yang temanya tentang menangis saja ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Tetapi alimah imamun Rahimahullah dia menukilkan dua ayat sahaja. Baik, kita terus kepada hadis yang pertama. Ya, hadis yang pertama daripada kita sebut berapa hadis tadi? Ada 11 hadis. Kita belajar dulu hadis yang pertama dari 11 hadis keseluruhan yang ada pada bab 54 ini. Ya, iaitu dalam hadis pertama ni saya letakkan topik yang berkaitan. Ha, menangis mengenangkan umatnya iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menangis. Okey. Kita pergi kepada hadis yang pertama. Hadis ini sebenarnya dia diriwayatkan oleh seorang sahabat namanya adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Yang mana Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dia kata nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkata eh maknanya nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkata kepada Abdullah bin Mas'ud jap saya izinkan saya buka nak lihat perawi hadis ni sebenarnya ha, betullah Abdullah bin Mas'ud si sendiri ha, dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap dekat dia ha, Abdullah bin Mas'ud dia kata suatu hari tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada dia apa yang nabi kata nabi kata nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abdullah bin Mas'ud ikra' alai alquran kita terus pergi kepada uh, kalau kita lihat pada terjemahan hadis terus ha, tapi saya akan bacakan matan hadis tu Okey, kata Abdullah bin Mas'ud dia kata, Nabi SAW berkata kepada dia, "Iqra' 'alayya al-Quran." Nabi kata, "Bacakanlah al-Quran untukku." Maknanya Nabi minta kepada Abdullah bin Mas'ud, "Tolong bacakan ayat al-Quran." Nabi nak dengar lah. Lepas tu dia kata, "Faqultu, aku, aku tu Abdullah bin Mas'ud." Dia kata, Fakultu ya Rasulullah. akra'u alayka wa alayka unzil. Dia kata, ya Rasulullah. Adakah aku yang akan bacakan Al-Quran untuk didengar oleh engkau? Sedangkan Al-Quran itu kan diturunkan kepada engkau. Jadi Abdullah bin Mas'ud ni, dia pada peringkat awal dia tak tahu kenapa nabi suruh dia baca kat al-Quran nabi nak dengar jadi dia jadi dia seganlah dia malulah tak kalah nabi nak nabi uh, dia pula yang nak baca kat al-Quran sedangkan nabi lebih mahai al-Quran wahyu turun dekat nabi ha, jadi dia dia rasa macam janggal lalu dia tanyalah lalu nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kenapa nabi suruh dia baca Quran Nabi kata ini uhibbu an asma'ahu min ghairi. Nabi kata aku sangat suka mendengar al-Quran jika ha dibaca oleh orang lain. Jadi rupa-rupanya hasrat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi memang suka mendengar orang lain membacakan al-Quran dan Nabi nak dengar. Terutama bacaan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Maka Abdullah bin Mas'ud pun tam berlingah lengah lagi dia pun kata hatta ji tu ila hadhi kita baca okey kalau kita baca ayat 41 itu pada bacaan ayatnya ayat tu berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim dalam nota dalam kitab kita boleh ambil ayat ini ayat dia bunyi dekat sini lah fa kaifa idza jinna min kulil ummati bisyhid waj'nābika 'alā hā ulā'i ha ketika sampai dekat ayat tu ayat tu maksud dia apa ayat tu Allah bagi tahu maka bagaimanakah ha apabila kami datangkan seorang saksi daripada setiap umat dan kami datangkan engkau wahai Muhammad sebagai saksi terhadap umatmu ini. Ayat ini sebenarnya cerita tentang nanti di hari akhirat semua umat Allah Ta'ala akan tanya, Allah Ta'ala akan hisap, Allah Ta'ala nak tanya tentang dakwah Nabi-Nabi ni -nabi dah sampai ke belum. Maka Allah Ta'ala akan panggil semua Rasul untuk di soal jawab. Dah sampai dakwah ke belum kepada umat engkau. Setiap setiap Nabi. Sampailah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun Nabi akan jadikan Nabi ni sebagai saksi. Allah Ta'ala akan jadikan Nabi maksudnya Allah Ta'ala akan tanya Nabi Allah akan tanya semua umat. Nabi telah sampaikan ke belum? Ha. jadi Nabi jawab. Nabi akan jawab lah. Nabi telah sampaikan dakwah. Tiba-tiba sampaikan ayat 41 ni, Nabi cakap dekat Abdullah bin Mas'ud. Nabi cakap apa? Nabi kata hasbuka. Nabi kata cukup. Maknanya, maknanya, Nabi suruh dia berhenti baca. Nabi kata Abdullah bin Mas'ud, okay. berhenti. Nabi kata cukup, cukup. Nabi kata cukuplah kamu membaca setakat ini. Maksudnya Nabi kata berhenti. Nabi kata cukuplah kamu sekarang. Nabi kata hasbukal an. Nabi kata okey, berhenti sekarang. Maksudnya Nabi minta Abdul Mas'ud dia berhentikan bacaan. Abdul Mas'ud ni tentu dia rasa pelik lah. Tadi suruh baca tiba-tiba suruh berhenti. Maltafat dia tengok Nabi. Tengok Nabi, maka dekat Abdullah bin Mas'ud dia kata, "Fa idza aynahu tadrifan." Dan dia nampak kedua mata baginda sallallahu alaihi wasallam mengalirkan air mata. Maknanya Nabi menangis. Kenapa Nabi menangis? Kerana Nabi faham ayat 41 tu maksud dia apa. Nabi dia sayang sangat dekat umat dia. Okay? Nabi SAW, uh, dia sangat sayang kepada umat dia. Dan ayat-ayat ni cerita pasal hari kiamat pula tu. Hari kiamat kan hari yang sangat mengerikan. Kita dah belajar pada bab takut. Masih ingat lagi bab takut kan? dengan peluh dia dengan kita berhadap tanpa, tanpa ada penterjemah jumpa Allah kita dah belajar bab takut dalam masa yang sama nanti nabi akan menjadi saksi kepada umat dia maksudnya nabi sendiri Allah taala akan tanya kepada dia umat engkau yang beriman ni terima ke tak terima dakwah umat engkau yang kafir ni terima tak terima dakwah ha, nabi akan menjadi saksi kepada Allah dan nabi tahu Putus Ustaz. Yang disepakati oleh Al-Bukhari juga hadis di. Disep... Ustaz putus-putus. Dalam... Dalam Ustaz, line Ustaz kurang bagus ya. Saya sambung semula. InsyaAllah tak apa. Terputuskan. Alright. Dapat? Boleh dengar suara saya semula? Okey. Boleh sambung. Okey. Mohon maaf ya. Jika talian saya. Saya berkongsi talian bersama tiga anak saya yang sedang belajar. Nanti saya minta maaf ya. Kalau terputus campur saya empat lah. Empat sekali. Tak apa. Uh, terputus tu kita sambung balik. Jadi minta harap bersabar. Sabar. Baik. Kita teruskan uh, kita kita sambung dengan pengajaran hadis dia. So hadis ni apa dapat kita belajar? Okey, apa teladan daripada hadis yang pertama? Kalau Nabi pun dia menangis tengok hati Nabi kan, macam mana hati Nabi ni? Kan? Macam manalah dengan kita? Jadi kita lihat hadis ni apa pengajaran yang kita boleh yang kita boleh ambil. Nombor satu, dekat hadis yang pertama ni kita dapat belajar kelebihan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya punya talian saya. Sekejap. Saya tukar kepada satu talian sekejap saya tukar pada hotspot saya sekejap eh saya guna hotspot Okay Semoga ada Dekat sana tu Okay start. Okay Dekat no, okay. FB ada tak? Ada okay insyaAllah saya Teruskan ya mohon maaf ya atas kekurangan Atas kelemahan Talian saya pun dah tak tahu nak buat Bagaimana berbagai usaha telah dilakukan namun qadar Allah takdir Allah okey tak apa kita teruskan dengan pengajaran yang kedua okey pengajaran yang kedua yang kita dapat belajar pada pagi ini dalam pelajaran kedua dapat kita belajar pada pagi ini ialah kita kena tiru macam Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya apa kita dianjurkan untuk mendengar bacaan Al-Quran oleh orang lain. Ha, Maksudnya, bukan kita saja yang dituntut untuk membaca, tetapi kita juga boleh menyuruh orang lain bacakan kepada kita. Ha, dia ada dua cara: kita sendiri yang baca ataupun orang lain yang baca kalau kita mendengar orang lain baca, kadang-kadang ia lebih mudah membawa kita kepada tadabur dan tafakur. Maksud dia apa? Maksud dia adalah kadang-kadang kita baca Quran, kita susah nak dapat apa penghayatan sebab kita sedang baca nak kena jaga tajwid lagi kan tapi kadang-kadang kita dengar orang lain baca, kita lebih mudah untuk dari Nabi sallallahu alaihi wasallam nak dapat pahala dengan al-Quran ni juga kita boleh dengar orang lain membacanya ha okay. itu yang kedua yang ketiga kita dapat belajar pada pagi ini bagi hadis yang pertama dibolehkan bagi murid untuk membacakan al-Quran untuk guru dia. Uh, tidak semestinya maksudnya dan tak boleh. Bagi si guru itu dia rasa macam hina sangat. Jatuh martabat dia. Sebab apa? Sebab dia minta orang yang uh, anak murid dia bacakan untuk dia. Tak. Nah, jadi pelajaran kita belajar apa? Boleh Ha, kalau anak murid kita bacakan walaupun kita guru, dia anak murid kita, kita micat dia bacakan tak apa. Boleh. Macam sunnah Nabi SAW. Jadi kita yang yang mengajar anak murid kita tadi ataupun kita lebih tinggi pangkat daripada dia sebagainya janganlah kita rasa malu, janganlah kita rasa hina. Ha, tiru macam Nabi SAW. Yang keempat yang dapat kita belajar yang keempat adalah dibolehkan kalau orang sedang baca Quran tu kita boleh minta dia supaya merhentikan bacaan boleh tetapi dengan syarat kalau ada sebab ha, mendatangkan kebaikan boleh kita minta dia berhenti ha, bagaimana cukuplah dalam hadis ni kita tak jumpa pun dia baca sadaqallahul azim Ha, kita kan kadang-kadang orang Melayu kan suka duk baca baca Quran je sudut makna Sadaqallahul azim tu adalah benar betul lah benarlah kata-kata Allah ha, benar tapi dari sudut perbuatan nabi memang nabi tak buat ha, memang tak ada tak dibuat kalau nak berhenti baca Sadaqallahul azim ah ha, dari sudut makna tu boleh Ha, jadi kalau kita nak dari sudut makna tu bolehlah. Kita nak kata benarlah kata-kata Allah Al-Agung Yang Maha Agung Sarkallahul Azim. Boleh. Ha, tapi kalau kita lihat dekat hadis ni kalau ada orang dia berhenti baca Quran tak baca Sarkallahul Azim, jangan marah pula. Jangan kita kata dia kurang adab sebagainya sebab dalam hadis ni sendiri Nabi tak minta pun. Abdullah Masud kata Sarkallahul Azim. Tapi Nabi kata hasbukal'an. Berhentilah kamu. Ha, maknanya di sini, kalau ada orang yang sedang baca Quran, kita nak minta dia berhenti kerana ada hal penting kita nak beritahu pada dia. Contoh, kita tak ada, tak, tak ada waktu lain dah. Kan waktu tu, maka kita boleh minta dia. Terus berhenti sekejap baca Quran? Ah ha, boleh. Ah ha, dibenarkan kalau ada kebaikan. Macam Nabi ni sebab Nabi dia nak, Nabi dia suruh berhenti sebab ialah Nabi sedih, Nabi teringatkan umat dia, ingatkan pula kegerak dan khairat tu, Nabi minta Abdullah masuk, dia berhenti. Jadi itu pengajaran yang keempat. Yang nombor lima, galakkan kepada kita untuk kita tadabur Al-Quran pada waktu kita membaca, maknanya kalau kita membaca Al-Quran, memang kita sendiri dituntut untuk tadabur, ataupun kalau kita mendengar dari orang lain, kita juga dituntut untuk kita merenung makna dia, menghayati maksud dia. Ha, itulah pengajaran yang ke lima. Supaya Al-Quran ini dia bukan sekadar untuk dibaca saja. tetapi supaya Quran itu Memberi kesan pada jiwa kita. Boleh menambahkan perasaan takut pada kita. Boleh menambahkan rasa iman kepada kita. Maka digalakkan. Itu yang kelima. Okey. Ha, saya guna lain. Uh, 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 Hotspot saya pun unstable juga. Apa? Kita teruskan lagi ya. Dengan mana yang mampu. Okey, yang keenam di sini kita dapat belajar tentang menangis kerana takut kepada Allah. Ha, inilah di antara isi penting-penting sangat daripada banyak-banyak tadi itu. Sebab tajuk pun tajuk keutamaan menangis, ha, maka di sini adalah menangis kerana takut kepada Allah. Khususnya waktu kita dengar ayat-ayat Al-Quran dibacakan. Tetapi Adab dia kalau nak menangis taklah sampai kena merang-raung. Ha, kalau kita tengok Nabi tadi, waktu dengar Al-Quran tu, Abdullah Masud, dia dia tak dengar pun suara Nabi macam nak mujik jerit masa menangis, tak ada. Cuma dia perasan Nabi menangis sebab dia nampak air mata Nabi SAW yang gugur daripada matanya. Nampak mengalir air mata Nabi SAW wasalam itulah enam teladan yang kita boleh ambil daripada satu hadis iaitu hadis yang pertama kaitan dengan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dari moga-moga enam teladan ini enam pengajaran ini dapat kita amalkan dalam hidup kita ya kita belajar satu hadis kita berazam untuk kita amalkan teladan hadis ini Pengajaran hadis ini, inilah sebenarnya tujuan kita belajar hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita nak tiru macam Nabi kita. Okay. okay, kita terus kepada hadis yang kedua. Hadis kedua ni kita tidak akan bacakan uh, pada pagi ini kerana apa? Kerana hadis yang kedua ini telah kita baca pada bab sebelum ini. Ha, hadis kedua ni adalah hadis yang sama ada pada salah satu hadis bab yang kita telah baca tajuk tentang takut dulu. Ha, jadi kita tak akan bacakan hadis yang kedua ni. Kita skip. Kita terus kepada hadis nombor tiga. Ha, hadis nombor tiga adalah hadis yang menyebutkan tentang ha, dijauhkan daripada api neraka. Ha. Saya letakkan tajuk kecil dia. Jadi kalau tuan-tuan ada kitab Rizal Salihin, nak letakkan dekat hadis tu, nak letak topik dia, tema kecil dia apa, boleh letak tajuk dekat situ. Allah Ta'ala jauhkan daripada api neraka. Apa dia yang boleh jauhkan daripada api neraka? Ni, air mata kita ni. Air mata yang ada dalam mata kita ni. Sebenarnya kalau kita gunakan dia betul-betul, dia boleh jauhkan kita kita daripada api neraka Masya Allah Kita ni manfaatkan Manfaatkan hati kita Dan daripada hati ini akan Apabila hati ini tersentuh Dia akan menggerakkan mata Jadi manfaatkan Gunakan paca indera ini Bawa kita masuk ke dalam syurga Allah jauhkan kita daripada api neraka Jadi mari kita baca hadis yang ketiga ini yang datangnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tengok dekat okey ada dekat FB pun ada maklumat tu. Okey. Tengok. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yali junnara rajulun baka bin khasyatillah." Tidak akan masuk neraka mana-mana orang yang menangis kerana takut kepada Allah. Ini di antara A syahid dia ataupun ayat point yang kita nak jadikan sebagai dalil dia tidak akan masuk neraka. Siapa dia? Orang yang menangis kerana takut kepada Allah. Hada labanu labanovid darai sehinggalah air susu masuk semula ke dalam payu darahnya kepada susuannya. Apa makna hadis ni? Orang-orang Arab, dia suka membuat satu analogi dari sudut. Kalau kita dekat, sebenarnya mustahil lah. Mustahil air susu semula. Ha, maksudnya orang Arab, dia, maksudnya hadis Nabi sebut, nak menunjukkan apa? Nak menerangkan dari sudut kemustahilan. Kemustahilan tu maksudnya, Menak kata bahawa memang tak akan masuk neraka. Itulah maksud dia sebenarnya. Maksudnya tidak akan masuk neraka. Orang yang menangis kerana takut kepada Allah. Diumpamakan nak menunjukkan bahawa. Nak menunjukkan bahawa. Jauhnya orang daripada neraka tu. Diumpamakan bagaimana air susu yang keluar. Dia memang dah tak boleh nak kembali semula. Okay. Kita lihat. Uh, dia dia ni, ni kita kalau kita panggil apa dia macam simpulan, dia macam simpulan bahasa ke, ke dia macam peribahasa kita kan? Uh, kalau kalau macam peribahasa kita, kalau kita nak kata contoh, kalau kita nak kata hubungan adik beradik kita kata uh, seperti air yang dicincang tak akan putus. Uh, jadi begitulah antara bentuk yang Nabi nak kata tentang memang jauh sangat. Maksudnya orang yang menangis kerana takut pada Allah ni dia memang memang dia takkan masuk neraka. Ha, begitulah apa yang dapat kita fahamkan. Lepas tu satu lagi. Nabi kata wala yajtami' wala yajtami' rubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam. Dan tidak juga akan masuk neraka kesan daripada debu ketika dia berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala yang mana debu tadi tidak akan pernah berkumpul dengan asap api neraka jahannam. Faham tak maksud dia hadis ni? Maknanya orang yang pergi berjihad ni dengan debu badan dia, debu pakaian dia, hasil debu tadi itu sendiri, kesan tadi debu dia berjihad itu, debu itu tidak akan pernah bercampur dengan debu asap neraka. Maknanya nak mengatakan apa? Kelebihan orang yang pergi percihat berperang di jalan Allah. Dia tidak akan masuk neraka. Ha, tetapi besarnya menangis ni gunakan air mata ni. Mata ni digunakan untuk menangis ni. Digandingkan dengan berjihad. Ha, maknanya besar dia keutamaannya menangis itu kerana takut pada Allah digandingkan detak dalam hadis yang sama cerita tentang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ni hadis yang sahih li ghairihi. Riwayat al-Imam Tirmizi. Baik. Hadis yang ketiga ni apa yang dapat kita belajar? Yang pertama menangis kerana takutkan Allah merupakan perisai daripada api neraka. Yang kedua, kita dapat belajar keutamaan berjihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala untuk menegakkan kalimah-kalimahnya. Itu dua kelebihan. Maknanya, kalau kita ada peluang menangis, kita menangis kalau kita tak boleh menangis kita cubalah untuk menangis hati kita ni kita kena didik dia sebab tu para ulama mengatakan bahawa hati kita ni kalau boleh biarlah dia tersentuh menangis pada tiga keadaan ketika solat ketika berada majlis ilmu ketika berada membaca al-Quran tapi kalau kita tak boleh juga ketiga-tiga tempat ni ada sesuatu pada hati kita yang tak kena maka kita kena rawat hati kita kita kena rawat dia apa sebab hati aku ni keras sangat dengar orang baca Quran aku tak menangis time solat aku tak menangis duduk majlis ilmu cerita pasal Allah cerita kebesaran Allah cerita pasal neraka cerita pasal akhirat pun tak menangis juga. Kenapa ni? Ha, jadi maknanya hati kita ni ada sesuatu yang perlu kita rawat dia. Mungkin dosa yang banyak kita buat menyebabkan hati kita menjadi hitam. Mungkin. Ha, jadi kena ambil istifadah. Sebab kita takkan dapat kelebihan menangis tu. Yang boleh menangis kerana takutkan Allah Ta'ala tu boleh jauh daripada neraka. menekan pada hati kita. Sebab air mata kita ni, dia akan ikut apa di hati kita. Hati kita ni akan tolak mata kita ni untuk keluarkan titisan air darinya. Begitu juga kelebihan berjihad di jalan Allah Subhanahu SWT. Kita teruskan kepada hadis yang keempat. Hadis yang keempat ni, kita boleh letakkan temanya adalah tujuh golongan yang mendapat naungan Allah. Daripada tujuh ni ada satu golongan yang dikaitkan dengan menangis. Kerana dia terkenangkan Allah. Terkenangkan dosa dia. Tapi sebelum tu kita baca dulu ke tujuh-tujuh maklumat ini. Salah satu daripadanya ada yang ketujuh nanti kita akan jumpa. Menurut Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Terus lihat kepada terjemahan sambil baca dekat terjemahan hadis ni, saya akan bacakan matan dia dalam bahasa Arab ni. Sabda Nabi sallallahu alaihi sab'atun yudhillimuhu allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Nabi kata ada tujuh. Ha, tujuh tu bukan tujuh orang. Tapi tujuh tu adalah tujuh golongan. Ha, maksudnya ada tujuh kumpulan. Dalam satu kumpulan ada berapa? Tak kisah. Tapi Nabi kata ada tujuh kumpulan yang dia akan dapat naungan Allah nanti pada hari akhirat yang naungan yang Allah beri itu tidak ada naungan lain melainkan naungan Allah itulah maknanya sangat special Allah taala akan buatkan naungan manusia di hari akhirat itu antara naungan itu naungan daripada kepanasan terik matahari yang kita dah belajar pada bab takut dulu. Kita dah belajar kan? Macam mana ada orang berpeluh, sekian Tetapi ada tujuh golongan. Ya Allah Ta'ala akan bagi naungan untuk mereka. Apa bentuk naungan itu? Wallahu Ta'ala A'lam. Tidak disebutkan dalam hadis ni. Tapi Allah akan buat naungan tu. Yang mana yang pertama yang akan dapat, mula-mula dulu Nabi sebut adalah imamun adilun. Iaitu seorang imam, seorang pemerintah, seorang pemimpin. Iaitu pemimpin yang adil. Bukan seoranglah. Maknanya mana-mana pemimpin yang adil. Kalau mereka adil kepada rakyat, kepada orang yang di bawah dia takbir, dialah kumpulan yang akan dimasukkan oleh Allah mendapat naungan dia nanti di akhirat. Kenapa Allah mulakan dulu pemerintah? Ha, kerana pemerintah ni kesan dia besar. Kesan dia adil tu akan berikan manfaat yang sangat banyak kepada manusia. Ha sebab tu Allah dahulukan dia disebut yang pertama, Nabi sebut dia orang yang per, kumpulan yang pertama. Kerana kesan keadilan dia tu memberikan impak yang impak yang secara menyeluruh. Yang kedua, Nabi kata washabun nabi kata washabun nasha'a fi ibadati rabbi kalau ada mana-mana orang yang muda umurnya masih muda tetapi dia dah mula beribadat kepada Allah azza wajal oi bukan senang ya waktu muda ni nak nak betul-betul kita nak betul-betul ibadat ni ha, bukan senang sebab zaman muda ni ramai zaman yang Bukan tidak ada, ada. Ha, tapi waktu muda ni muda kadang-kadang iyalah -kadang, kan lalainya banyak masih muda tetapi kalau ada mana-mana orang muda daripada muda dia dah mula beribadat kepada Allah Allah masukkan dia dalam kumpulan yang kedua dapat naungan Allah yang ketiga وَرَجُلٌ qalbuhu mu'allakun fil الْمَسَجِدِ mana-mana orang lelaki yang jiwa, hati, perasaan dia terikat dengan masjid. Maknanya dia suka pergi masjid. Lepas dia habis solat berjamaah, bila pula nak ke masjid ni? Tak sabar nak ke masjid. Hati dia ke masjid je. Ha, tapi masa musim Covid ni, kena ikut peraturan lah. Tapi kalau hati tu memang tak boleh lah. Nak ke masjid juga. Ha, untuk buat ibadat, dia termasuk dalam kumpulan yang ketika. Dan yang keempat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua orang yang saling mencintai dia bertemu, dia berpisah kerana Allah. Kita sayang dekat kawan kita kerana kawan kita itu dia sayang pada Allah. Kawan kita pula sayang kepada kita kerana kita ni sayang kepada Allah. Kita dengan dia tu tak ada niat lain pun. Tidak ada kepentingan apa-apa pun. Melainkan dia dengan kita semata-mata berkawan nak cari redha Allah. Nak cari rahman Allah. Sama-sama nak belajar. Bukan sebab-sebab dunia. Tetapi disebabkan Allah semata-mata. Maka dia termasuk dalam kumpulan yang keempat. Yang kelima kata Nabi sallallahu alaihi wasallam warajulun seorang lelaki da'athu imra'atun dhatun mansabin wa jamalin ha, ada seorang lelaki kalau dia dipujuk rayu digoda oleh wanita yang memiliki kedudukan dan wanita itu pula cantik lalu dia mengatakan kepada wanita itu maksudnya dia tolak godaan wanita tertadi dengan dia mengatakan ini akhafullah sesungguhnya aku takut kepada Allah. Ha, kenapa Nabi sebut ada kedudukan lepas tu dia cantik. Orang yang ada kedudukan ni perempuan yang ada pangkat darjat banyak tinggi ni kadang-kadang orang bawah tak berani nak ambil tindakan. Betul tak? Eh dia tu dia tu tu VIP tu. Ha. Faham tak? Jadi maksudnya Bukan perempuan yang biasa. Tapi perempuan ada kedudukan. Lepas tu dia cantik. Faktor cantik tu adalah faktor yang godaan yang besar kepada orang lelaki juga. Kan? Tetapi dia tetap mengatakan sesungguhnya aku ni takut kepada Allah. watak yang kelima ni kita tahu yang ada pada kisah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Yang keenam Nabi kata adalah warajulun seorang lelaki Tasaddaq bi sadaqatin fa akhfaaha hatta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminu Kalau ada orang yang bersedekah secara diam-diam maknanya dia sembunyi-sembunyi diumpamakan kalau tangan kanan dia beri tangan kiri dia tak tahu pun Maknanya diam-diam sembunyi-sembunyi je kawan baik dia tak tahu orang rapat dengan dia tak tahu orang tak tahu pun tapi dia buat diam-diam umpama kalau tangan kanan yang menghulur tangan kiri dia tak tahu nah ni dia panggil orang yang betul-betul ikhlas mata-mata kerana Allah azza yang ketujuh yang ketujuh inilah sebenarnya syahid ataupun kita panggil poin dia yang tak dikaitkan dengan menangis kerana Allah yaitu warajulun dzakarallaha khalilun eh warajulun dzakarallaha khalilan khalil fafadat aynahu yaitu orang yang dia berzikir kepada Allah dia baca Quran ke dia sembahyang ke dia bertasbih ke tapi waktu tu dia seorang-seorang je tak ada orang pun dengan dia tetapi dia menitiskan air mata. Ha, ini juga menunjukkan orang yang benar-benar ikhlas. Orang tak ada pun. Tapi tidak semena-mena nangis dia. Menangis dia kenapa? Karena diingat kepada Allah, berzikir kepada Allah tu maksudnya dia teringatkan Allah lah. Sama ada dia tengah solat, dalam solat dia ke ataupun tengah dia, tengah dia baca Quran ke Ataupun mungkin dia sedang berbaring, muhasabah diri dia, umur ni dah sampai, umur dah berapa, kan teringat, dosa-dosa menangis dia. Ha, termasuklah yang ke tujuh, hadis ini mutafakun alih, hadis yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim. Jadi, hadis yang kita baca ni, apa kelebihan kita nak ambil nombor satu? Nombor satu di sini kita tahu kelebihan seorang imam yang a seorang imam yang adil. adil dia pertama adil dia dengan Allah dululah yang menerapkan syariat Islam dan sebagainya. Ini kita fahamlah. Kita dah ulas tadi kenapa sebut terlebih dahulu. Kemudian di sini kita dapat belajar kelebihan pemuda atau pemudi yang ditumbuh dalam ketaatan kepada Allah. Tumbuh tu maksudnya hidup dia sentiasa dalam beribadat pada Allah. Wa Sebab tu kalau siapa yang masih usia muda, istiqamah. Istiqamah untuk beribadat pada Allah. Azawajal. Sampailah meningkat usia. Yang ketiga, kewajipan mendidik generasi muda untuk selalu mentaati Allah dan mengisahkan Allah. Ini diambil daripada cerita pemuda tadi. Ah, ha, maksudnya, kita, maksudnya daripada muda lagi dah kita kena didik supaya beribadat. Jangan tunggu nak pencin, jangan tunggu dah apa dah habis tugasan kan? Ha, jangan, jangan nak tunggu bersara pencin jangan kita tetap kena kata. Masa muda ni lah nak kena buat ibadat nak, ada kesihatan, kan, dan sebagainya. Umur masih muda, suruh kita didik generasi kita, muda kita dengan beribadat pada Allah. Yang keempat, di sini kita dapat belajar keutamaan orang yang aktif mendatangi masjid. bukan semata-mata kerana dia pengurusi masjid, bukan kerana dia masjid tapi dia, dia dia suka tapi kerana dia ibadatlah. Ha dia teringat masjid. Dia macam tak nak hati, hati terikat dengan masjid. Kan? Nak ke masjid lagi, lepas balik teringat lagi masjid. Ah ha, begitulah yang dimaksudkan pada hadis ini. Yang kelima. Cinta itu mesti kerana Allah dan untuk Allah, bukan kerana habu-habuan dunia. Maksudnya kita berkawan dengan si fulan ni bukan sebab semata-mata urusan dunia. Tapi memang memang kita nak dapat kelebihan kerana Allah dan untuk Allah. Kita kawan dengan semata-mata kerana apa? Nak cari redha Allah, nak cari rahmat Allah, nak dapat pahala, nak dapat nasihat daripada dia, nak dapat peringatan daripada dia. Semuanya kerana Allah dia akan dapat salah satu kumpulan daripada yang yang tujuh tadi. Dan yang keenam, di sini kita dapat belajar keutamaan menjaga kesucian diri. Kesucian diri itu maksudnya apa? Kita jaga kehormatan diri kita. Maksudnya, macam orang menjaga diri daripada berzinar dan sebagainya. Jaga maruah diri kita dengan Allah SWT. Yang ketujuh, keutamaan kita selalu merasa diawasi oleh Allah. Hai ketujuh ni. Ha. Maksudnya walaupun kita duduk seorang-seorang, tapi kita meyakini Allah Taala tengok apa kita buat, Allah Taala dengar apa yang kita apa yang kita luahkan. Ha. Kita kena jadikan diri kita selalu berada di bawah permahatian Allah Azza wa Jalla. Nanti kita akan belajar satu bab yang khas cerita tentang muraqabah. Ha. macam mana kita nak rasa diri kita diawasi oleh Allah. Nanti kita akan belajar bab tu. Yang ke-8, keutamaan menangis kerana takutkan Allah. Dan yang ke-9, kita dapat belajar kelebihan orang yang bersetekah secara diam-diam. Ya, kelebihan dia. Baik, kita lanjutkan kepada hadis yang ke-5. Hadis ke-5 ni boleh letakkan di mana-mana bagian hadis. Kalau ada, siapa yang ada kitab, ada buku, Uh, tajuknya adalah suara baginda sallallahu alaihi wasallam menangis. Ah uh, rupa-rupanya nabi menangis ni ada kala dengar suara dia. Kalau kisah Abdullah bin Mas'ud tadi nampak pada air mata dia. Tapi hadis nombor 5 ni nabi menangis dengar suara dia. Nak tahu tak macam mana kedengaran suara nabi ni? Maksudnya kuatnya nabi menangis ni Ha, kuat kuatlah bukan sampai meraung tapi boleh boleh kita boleh kita boleh perasan suara nabi menangis tu jadi mari kita sama-sama menghayati apa yang telah diceritakan oleh Abdullah bin Sikhir ha, Abdullah ibn Sikhir radhiyallahu anhu dia kata ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahwa yusalli. Dia pernah nak pergi jumpa Nabi. Dia pergi nak mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata aku pernah pergi untuk menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi waktu tu Nabi sedang solat. Waktu Nabi sedang solat tu dia dengar macam bunyi. Bunyi apa? Dia kata dia kata wali jaufihi di dalam dadanya maksudnya dekat dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adhirun ka adhir. Jadi kata kata di dada Nabi ni dengar apa adhirun. Suara eh kita kalau kita menangis kan meribatkan dada kan. Ha, maksudnya dada Nabi ni dia uh, kedengaran bunyi kata Abdullah bin Sikhri ini ka adhiril mirjali min al buka seperti suara mendidihnya air di dalam kuali ataupun di dalam bekas kalau dia mendidih. Maksudnya, kalau kita didih air kan, kalau kita panaskan air, kita dengar bunyi macam wap tu kan, macam air tu bunyi didih, guru macam kan. Air dia, maksudnya air tu dia berbunyi. Maka boleh dengar suara Nabi menangis ni, dengar, teresak-esak Nabi menangis tu, Idah Nabi SAW tu dengar dia punya, Nabi punya suara Nabi menangis. Ketika Nabi salat. Kita ni yang tak dijamin syurga oleh Allah Azza wa Jal. Dosa kita banyak. Salah kita terlalu banyak dengan Allah, dengan manusia kan. Tahun ni saja kita ambil 1442 42 hijrah kan. Kita dah masuk bulan Zulqa'idah ni. Berapa kali kita menangis ketika kita solat? Berapa kali kita menangis sepanjang hampir dekat nak masuk ujung tahun bulan Islam ni, ni bulan 11 dah, bulan Zul Kaedah ni. Berapa kali kita menangis? Ketika Ramadan dulu, ketika kita solat, berapa kali kita menangis? Solat fardunya ke? Solat terawihnya ke? Solat malamnya ke? Tengok macam Nabi SAW. Hadis ini hadis sahih. Riwayat Abu Daud. Jadi kita tiru macam Nabi SAW. Nabi ni dah dijamin dia dengan syurga. Tapi Nabi memberikan contoh pada kita tentang kelebihan. Rupa-rupanya air mata kita ni sangat mahal. Mahal tu apa? Mahal. Air mata kita ni mahal dari sudut nilaian syurga tu. Jadi kita manfaatkanlah air mata kita ni untuk kita jauh daripada api neraka. Takutkan pada Allah Azza wa Jalla. Jadi daripada hadis ni apa dapat kita belajar? Saya waktu saya tulis hadis ni kan salin balik daripada kita Arab tulis ke bahasa Melayu. Sebenarnya ialah kan kita dengan Nabi ni jauh antara langit dan bumi kan. Rasa sedih sangat. Baca hadis-hadis macam ni rasa macam teruk betul aku ni katakan. Ketawa banyak. Tapi nangis tu Ya Allah boleh kira dengan jari. Kalau jari sepuluh ni, jari kita sepuluh ni, rasanya masih sepuluh kot. Kan? Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kita manfaatkan ya. Didik hati kita, kawan dengan orang-orang yang boleh bagi kita menangis. Betul sebenarnya. Biar kita menangis kerana takutkan Allah, takutkan dosa daripada kita dapat yang gembira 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 nanti di akhirat kita sedih. Jangan. Gembira tak apa sekali sekala tetapi jangan sampai kita tidak ada menangis kerana Allah sayang ya kerana ada kelebihan pada menangis tu manfaatkan. Baik, pengajaran hadis yang boleh kita belajar nombor satu, kita dibolehkan menyebut sifat orang yang khusyuk kepada orang lain. Maksudnya, kita boleh ceritalah kebaikan orang lain. Bukan cerita kebaikan kita, tapi kita boleh cerita dekat kebaikan orang lain supaya orang lain boleh contoh. Macam Abdullah bin Sikhir, dia cerita Nabi menangis. Maknanya boleh. Kita boleh cerita dekat orang yang kau nak tahu tak? Aku ada satu kawan ni. Ya Allah, Masya Allah. Dia ni kalau dia baca Quran dia, dia mudah je menangis. Ha, kita katakan. Ha, kita boleh cerita pasal dia tu pada orang lain. Boleh. Ha, macam Nabi tadi. Ya. Yang kedua, di sini kita dapat belajar apa? Menjelaskan mengenai diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mempunyai kesempurnaan rasa takut kepada Allah. Tengok Allah. Macam mana Nabi mudah menangis? Ya? Sebab dia kenal Allah. Dia kenal Allah. Dia tahu tentang hidup ni apa, akhirat tu apa. Sebab tu kita kena belajar. Belajar kenal Allah. Belajar kekunangan diri. Belajar. Belajar arti dosa, belajar. Sebab kalau kita nak takut, kita kena cari benda-benda yang boleh menakutkan kita. Ha. Tadi kita belajar tentang Nabi SAW. Baik. Kita pergi kepada yang ketiga menangis dalam solat tidak membatalkan solat dan ha dan dalam masa yang sama tidak juga mengeluarkan seseorang itu daripada khusyuk maksudnya khusyuk dalam solat itu dia dituntut tapi kalau kita menangis bukan bermakna kita tak khusyuk kita masih lagi dalam khusyuk bahkan kita lagi khusyuklah sebab kita faham kita daripada angkat takbir Allahu Akbar. Baca doa iftitah. Baca Al-Fatihah. Baca surah. Kan? Cara dia apa? Cara dia nak tambah khusyuk? Faham. Kalau baca dalam solat-solat sunat tu, solat-solat fardu, -solat baca ayat-ayat yang boleh menggentarkan hati, yang boleh menangis, yang nampak boleh cari ayat-ayat yang boleh menyebabkan kita menangis. Ulang banyak kali, tak apa. Tak apa. Ya, sebab kita nak dapat kelebihan mana? Menangis. Baik. Kita terus kepada hadis yang keenam. Hadis keenam ni kisah Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu dia menangis pula. Hmm. Ni dia menarik cerita ni. Kalau cerita tadi sahabat sahabat nukilkan Nabi menangis yang ini kisahnya Ubay bin Ka'ab pula yang menangis tetapi ada cerita pasal Nabi. Ha, cerita macam mana? Mari kita baca. Berkata Anas radhiyallahu anhu kata Anas. Dia kata Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ubay bin Ka'ab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada Ubay bin Ka'ab. Maknanya Anas kata suatu hari tu Rasulullah pergi cerita dekat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Apa dia yang Nabi sampaikan kepada Ubay bin Ka'ab? Nabi cakap kepada Ubay bin Ka'ab, "Inna Allaha amaroni an aqra'a 'alaika." Dia kata, "Sesungguhnya Allah telah perintahkan aku untuk sampaikan untuk bacakan kepada engkau ayat ni." Ayat apa? Ni surah Al-Bayyinah. Nanti insya-Allah kita baca surah Al-Bayyinah kita akan dapat jawapan. Kenapa Ubay bin Ka'ab dia menangis apabila dia tahu Allah Taala minta kepada Nabi supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam bacakan ayat lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab. Tapi Ubay bin Ka'ab dia tanya dulu. Dia kata wasamani Allah Taala sebut nama aku. Ha maksudnya Kan kamu boleh mula tadi Nabi cakap apa? Ubay, Allah Ta'ala minta ke aku supaya aku bacakan ayat Al-Bayinah ni kat engkau. Ubay boleh cakap bertanya, Allah sebut nama aku ke? Nabi kata, na'am. Nabi kata apa? Nabi kata, ya. Ya, Allah sebut nama engkau. Apa berlaku kepada Ubay? Hadis ni kata, Fabaka Ubay. Ubay dia menangis tuan, -tuan puan. Sebab apa tuan, tuan puan? Tetap bayangkan kalau kita eh kalau kita orang selalu sebut-sebut nama kita, bagusnya dia tu, bagus kan. Dalam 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 mana mana lah orang selalu sebut nama dia. Kita rasa apa? Kita rasa macam kita rasa iyalah gembira kan, happy kan. Tetapi Ubay bin Ka'ab ni gembira dia Allah sebut nama dia kepada Nabi. Dia menangis kegembiraan dia. Dia menangis. Dalam hadis lain, dalam lafaz lain, dia kata, Faja'ala ubayu ya beki. Maka ubay pun menangis. Ini, ini dia panggil keleban menangis apa? Yalah, menangis dapat kegembiraan. Allah sebut nama dia betul kepada Nabi. Bukan Allah Ta'ala kata, ah, bacakanlah ayat ni dekat mana-mana sahabat engkau. Tak. Memang Allah Ta'ala tujukan. Memang Allah Ta'ala suruh Nabi baca sebut nama Ubay bin Ka'ab tu. Oh, betapa nekmatnya. Kalau nama kita ini disebut oleh Allah dengan kebaikan. Tentang tak dapat rasa nikmat Ubay bin Ka'ab ni. Macam mana kita dapat bayangkan dalam banyak-banyak berita gembira kalau Allah Taala menyebut nama kita. Tapi kita peluang tuan-tuan untuk Allah menyebut nama kita, bukan menyebut nama lah kita boleh dapat pangkat. Eh, ha, ai, semoga kita dapat kelebihan macam Ubaid bin Ka'ab Radiyallahu anhu. So hadis ni apa dapat kita belajar? Untuk baca hadis macam ni kan kita pun rasa macam Eh hey, nak menangis juga rasanya. Kan? Yang pertama, kita dapat belajar apa? Di sini kita dapat belajar kelebihan, keutamaan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Kenapa? Kerana dia ni, dia ni memang di antara tokoh yang mahir dalam bidang Quran. Ah. Uh. Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Itu di antara sahabat-sahabat yang sangat pandai dengan Quran. Tapi di dalam masa yang sama kita nampak kelebihan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Yang kedua, disyariatkan kita bersifat tawadhu dalam mengambil ilmu dari orang yang pakar mengambil dalam mengambil ilmu dari orang pakar meskipun orang tu berada di bawahnya. Maknanya apa? Kalau macam nabi, Allah Taala minta nabi bacakan Quran kepada Ubay bin Ka'ab tu tentu ada sesuatu maklumat yang boleh dikongsikan. Betul tak? Ada kelebihan dia. Jadi kalau kita tahu orang tu memang pakar Quran. Tapi kita ni ulama besar contoh-contoh kan. Kita lebih pandai daripada dia dia mengaji tak berbalah sangat tapi sebab dia pakar Quran kita boleh ambil ilmu Quran tu pada dia rendah diri ha janganlah kita malu-malu pula belajar macam nabi sallallahu alaihi wasallam diri demi untuk dapat ilmu yang ketiga kita dapat belajar dibolehkan menangis pada saat dapat kebahagiaan dan ketika kita dapat kegembiraan dengan ketika kita memperoleh kenikmatan boleh dibenarkan dalam agama. Menangis dapat result anak SPM. Masya Allah. Tak apa. Boleh dibenarkan. dibenarkan. Ha, tidak, tidak mengapa. Tetapi kebahagiaan yang sangat bahagia adalah kebahagiaan akhirat. Kebahagiaan agama. Bahagia sangat. Gembira kita kan. Ya? Allahu Akbar rupa rupanya pada air mata kita ni banyak kelebihan yang boleh bawa kita masuk syurga yang boleh bawa kita jauh daripada api neraka tapi kita salah manfaatkan mata kita semoga Allah menjauhi kita daripada keburukan-keburukan apa yang kita kita lakukan semoga Allah taala ni setiap kali kita belajar-belajar hadis ni hati kita jadi apa belajar hadis nabi tengok macam nabi ni Kan? Allahu akbar. Hati, Hati kita ni rasa cinta pada Nabi, nak nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan? Kita kalau kita kawan dengan orang yang menangis, menangis kita. Betul tak? Kalau kita kawan dengan orang yang rajin, rajin kita. Kalau kita kawan dengan orang ketawa, ketawa je lah. Kalau tuan-tuan kawan, kalau kalau ka, kalau tuan-tuan suka dengan orang yang buat kelakar, kita pun jadi kelakar. Tapi kalau kita kawan dengan orang yang nangis, nangis kita. Betul tak? Ha? Jadi ambil manfaat kawan-kawan yang macam tu. Menangis, bukanlah menangis tu sampai tak buat kerja. Tapi biarlah kita ada sekurang seminggu tu menangis. Ingatkan Allah. Dia pun kawan-kawan bincang, buat bayan. Ha, kalau tak boleh dia panggil bayan lah. Bagi tazkirah pendek, cerita. Kita seminggu ni kita tak menangis ni kita ni minggu ni, seminggu ni kita tak ada pun kita nak menangis. Cuba cari orang yang boleh buat kita menangis. Betul tuan-tuan. Sahabat-sahabat dulu macam tu. Dia dia orang memang suka dia macam tu. Kan? Kalau kita belajar yang bab lalu tu kan, oh, para sahabat dengar Nabi kita Mereka tutup kalau pada mereka menangis tak esak Baik, kita pergi kepada hadis nombor tujuh. Hoi, baca di nombor tujuh ni. Sedih juga hadis nombor tujuh ni. Saya baca ni nombor tujuh. Ya Allah. Kalau kita baca, kita baca ya, kita baca hadis ni. Hadis ni cerita Ummu Aiman radhiyallahu anha menangis. Kalau boleh tulis radhiyallahu anha dia menangis. Siapa tahu siapa, apa tu Ummu Aiman? Siapa tu Ummu Aiman? Saya akan ceritakan tuan-tuan kisah Ummu Aiman. Dia tu siapa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya akan bacakan. Kita baca hadis ni dulu, Kata Anas radhiyallahu anhu. Anas dia cerita pada kita. Seronok belajar hadis ni. Kerana kita seolah-olah kita hidup zaman Nabi. Kita hidup zaman para zaman para sahabat. Ya, moga-moga bertambah cinta dan kasih kita kepada orang-orang yang saleh. Anas radhiyallahu anhu dia kata macam ni. Saya teruskan pada bahasa terjemahan tert tengok terjemahan saya bacakan teks matan Arab matan hadis dia. Dikatakan qala Abu Bakrin radhiyallahu anhu ba'da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan a uh, kata Anas, okey saya dengan suara saya kau kawan-kawan suara dia. Okey Anas kata macam ni. Anas kata Abu Bakar Siddiq dia pernah cakap dekat Umar selepas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Anas kata lepas Nabi dah wafat pernah berlaku satu hari tu Abu Bakar cakap dekat Umar. Ya Allah, Abu Bakar dengan Umar kan dua dua khalifah yang awal kawan baik Nabi sallallahu alaihi wasallam kan dia cakap ke Umar dia kata apa dia kata dia kata Intalik dia kata dia kata intalik bina ila um aiman nuzurha. Dia tengok dalam tu saya punya ni kita tengok. Ha, kata apa dia kata intalik bina ila um al aiman nuzurha. Dia kata dia kata dekat Abu Bakar. Eh dia kata dekat Umar. Abu Bakar, kata dekat Umar. Dia kata jom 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 kita pergi ziarah umur aiman radhiyallahu anha. Uh, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu pernah ziarah dia. Jadi Abu Bakar dengan Umar ni tengok ya Abu Bakar khalifah Islam yang kedua. Dalam cerita ni Nabi dah wafat, maknanya dia khalifah. Walau kesibukan macam mana dia seorang khalifah. Dia tahu dulu zaman Nabi, waktu Nabi hidup, Nabi selalu pergi ziarah umu Aiman ni. Ya Allah. Tentu ada sesuatu pada Ummu Aiman kan. Ah ha, maksudnya Ummu Aiman ni dia tentu istimewa. Kenapa Ummu Aiman ni Nabi ziarah. Ya Allah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita ni tuan-puan selalu tidur nak mimpi Nabi tak dapat-dapat. Sampai ke hari ni nak mimpi, nak minta pada Allah nak mimpi, nak nak tidur nak mimpi Nabi ni, tak dapat-dapat sampailah ke hari ni. Bayangkan umur Aiman Nabi selalu ziarah dia. Jadi lepas Nabi tak ada, dua sahabat ni dia pergi dia nak pergi ziarah Ummu Aiman kerana Nabi pergi pergi ziarah Ummu Aiman. Abu Bakar kata, "Jom, jom Umar. Kita pergi ziarah Ummu Aiman macam mana Nabi dulu pernah ziarah dia." Lepas tu kata Anas, "Falamma intahaina ilaiha baka." Apabila Abu Bakar dengan Umar ni sampai dekat rumah Ummu Aiman, Ummu Aiman menangis. Kenapa ummu iman menangis. Lalu lalu Abu Bakar dengan Umar tanya dekat dia. "Ma bekiki, Sebab apa kau nangis?" Lepas tu Abu Bakar dengan Umar cuba membuat uh, mencari jawapan dia kata, "Ma indallahi khairul li rasulih sallallahu alaihi wasallam." Apa sebab yang buat kau menangis ni? Bukankah engkau tahu bahawa apa yang ada di sisi Allah tu lebih baik bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maknanya Abu Bakar dengan Umar ni dia ingat Ummu Aiman menangis terkenang-kenangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Abu Bakar dan Umar kata, Nabi jumpa dengan Allah Ta'ala tu lebih baik bagi dia. Nikmat Allah bagi. Tapi apa jawab Umar Aiman Umar Aiman jawab dia kata ma abaki. dia kata ma abaki alla akuna anna ma indallahi khalul li rasulih sallallahu alaihi wasallam Umar Aiman jawab apa aku menangis Bukan sebab aku tak tahu apa yang Allah sediakan untuk Rasulullah itu lebih baik. Tapi dia kata apa? Dia kata, Walakin. Dia kata, Walakin abki anna al qadin taqa min sama Tapi dia kata, tengok dia menangis sebab apa. Saya baca hadis dia pun nak tangis juga. Tak dia kata apa? Dia kata, tapi aku menangiskan kata dia kerana wahyu dari langit telah terputus apa maksud dia Tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu sekalian kaum Aiman ni mereka tahu betapa nilainya wahyu dari Allah disebabkan wahyu dari Allah itulah mereka kenal Islam mereka dapat iman mereka dapat rahmat Tuhan mereka dapat hidayah jadi apabila Nabi dah tak ada terputus wahyu Kan? Kemudian kita tengok apa jawapan umu Aiman. Kemudian apa yang berlaku lagi tu Saya umat agak dah kalau saya baca hadis ni memang saya akan nangis punya. Tapi saya tetap kena mengajar jugalah. Jadi okay, kita baca hadis ni. Umu Aiman ni lepas dia nangis tengok pusat Rabu 10. Jawapan Ummu Aiman tadi Telah membuatkan Kedua-dua sahabat tadi Menangis Sehingga Mereka pun menangis Bersama-sama Faja'ala ia bekiani ma'aha Tahu tak hadis tu? Apa perasaan tu Tentang perempuan? Umar Aiman menangis menyebabkan Abu Bakar menangis. Kenapa? Kerana mereka tahu jawapan yang Ummu Aiman cakap tu memang tepat menyebabkan dia boleh menjadi menangis. Hadir wayang muslim. Sebelum kita pergi pada pengajaran tuan puan, izinkan saya untuk berkongsi kepada tuan-tuan dan -tuan, tuan puan. Siapa tu Ummu Aiman di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa dia Ummu Aiman ni? Kita mencintai Nabi SAW. Caranya juga adalah mencintai orang yang Nabi cintai. Jangan kita cintai Nabi tetapi kita membenci orang yang Nabi cintai. Tapi kita mencintai Nabi SAW dengan mencintai apa siapa yang Nabi cintai. Salah seorangnya adalah Ummu Aiman. Okey, pertama tuan-tuan catat. Saya bacakan tuan-tuan hadis-hadis Nabi Siapa Ummu Aiman ni di sisi Nabi sallallahu alaihi Okey. Ummu Aiman ni kenapa dia dipanggil Ummu Aiman? Nama dia sebenar adalah Barakah. Tapi Ummu Aiman tu dia adalah gelaran. Ummu tu ibu. Aiman tu anak dia yang pertama namanya Aiman. Sebab tu dia panggil Ummu Aiman. Umu Aiman ni dia pernah berkahwin sebanyak dua kali. Umu Aiman kali pertama dia berkahwin waktu tu waktu dia zaman jahiliah lah. Pada waktu tu dia pernah berkahwin dengan uh, Ubaid bin Zaid radhiyallahu anhu dengan Ubaid bin Zaid. Dia dapat anak daripada suami pertama namanya adalah Aiman. Sebab tu dinamakan Ummu Aiman. Anak dia Aiman tu telah gugur syahid dalam perang Hunain. Ha, riwayat ini adalah At-Tabaqat Ibnu Sa'ad. Dapat dah maklumat dia. Kali kedua Ummu Aiman dia berkahwin dengan Zaid bin Harithah. Ha. Siapa tak kenal Zaid di sisi Nabi? Ha, jangan. Zaid bin Harithah ni kan orang yang dekat dengan Nabi. Anak angkat Nabi tu. Zaid bin Harithah akhirnya dia berkahwin dengan Ummu Aiman. Okey. Kali kedua dia kahwin dengan Zaid bin Harithah. Dapat anak namanya adalah Usamah. So Ummu Aiman ni uh, Umu Aiman ni dia ada dua anak lah. Satu anaknya nama Aiman, satu lagi nama anaknya Usama. Okey. Ummu Aiman dengan Nabi ni dia siapa? Ummu Aiman ni sebenar-benarnya dia adalah pengasuh Nabi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak kecil. Maknanya Ummu Aiman ni dia mula-mula hamba kepada mak Nabi Aminah. Jadi Nabi ketika dia kecil, Nabi dijaga oleh Ummu Aiman sampai Nabi menjelang dewasa. Jadi cerita masa Nabi kecil, rahsia tu ada ke Ummu Aiman. Jadi umur Aiman dengan Nabi ni sebagai pengasuh yang mengasuh Nabi daripada kecil. Nabi memanggil umur Aiman ni apa? Nabi memanggil Ummu Aiman ni ya dia Nabi kata ya ummah. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad Nabi pernah panggil Ummu Aiman tu Nabi kata wahai ibu dia panggil. Ibu dia panggil. Wahai ibu. Dan pernah Nabi cakaplah ke Ummu Aiman ni Nabi kata hadhihi baqiyatu ahli baiti. Dia kata dia ni lah ahli keluarga ku yang masih ada. Sebab apa? Sebab bapa Nabi Abdullah dah tak ada. Lepas tu mak Nabi nama Aminah pun tak ada. Tetapi Ummu Aiman ni berjasa dalam keluarga Nabi. Menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ketika Nabi ketika Nabi masih lagi kecil sehinggalah Nabi menjadi dewasa. Okay, kita lanjutkan lagi cerita Umur Aiman ni. Ada cerita menarik pasal Umur Aiman. Umur Aiman dalam riwayat Ibnu Sa'ad, dia pernah cerita, dia kata, dia pernah cerita yang Nabi pernah menangis ketika kecil. Ha, menarik. Ketika Nabi baik, ketika Nabi kecil, Nabi pernah menangis, menyorok di belakang katil, datuk dia, Abdul Muttalib. Maknanya, datuk Nabi meninggal. Nabi sedih. Lalu Nabi menangis duduk kat belakang katil. Jadi cerita tu dinukilkan semula oleh Ummu Aiman. Waktu tu Nabi kata apa? Nabi kata ketika itu umur aku samani finina. Umur aku 8 tahun. Maknanya Ummu Aiman ni orang yang dekat dengan Nabi. Pengasuh Nabi. Okey tak apa. Kita kita baca lagi cerita dia. Okey lepas tu Uh, saya nak baca cerita lain. Okey, tadi saya baca cerita pasal jodoh kan? Uh, betul. Umur Aiman ni memang Nabi SAW Kawinkan dengan Zaid. Tapi nak tahu cerita macam mana Zaid pilih dia? Nabi cakap macam ni. Nabi kata, Nabi kata, Man tharrahu ay min ahli al-jannah falyatazawwaj ummu Aiman. Nabi kata, siapa-siapa yang nak kahwin dengan seorang wanita syurga, maka nikahlah dengan Ummu Aiman. Maka Zaid bin Harithah menikah. Ha, dia volunteer untuk menikah dengan Ummu Aiman. Maka lahirlah Usama bin Zaid. Okay. Ada cerita lagi menarik. Ummu Aiman ni dia sayang dengan Nabi. Ada satu cerita riwayat Al-Hakim. Ini riwayat Anas bin Malik. Anas kata, dia kata pada zaman Nabi dulu, dia macam ni, dia dalam zaman Nabi, Nabi ni dia ada banyak dia ada banyak khadam. Khadam ni bukanlah hamba, sahabat-sahabat yang suka bagi khidmat. Kejap jadual sahabat ni, sekejap jadual sahabat ni, sekejap jadual sahabat satu lagi. Tapi riwayat ni cerita daripada Anas. Anas kata, dulu aku selalu jadi pelayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap hari dia kata akan ada jadual seorang anak ansar yang akan beri khidmat kepada Nabi. Ikut jadual, ikut turn. Pada satu hari, pada jadual aku dia kata Ummu Aiman datang bawa kepada aku hidangan dengan membawa hidangan seekor burung. Maknanya Ummu Aiman masak seekor burung. Dia masak burung lah. Lalu dia letakkan kepada Nabi SAW. Lalu Nabi SAW pun tanya dekat Ummu Aiman. Nabi tanya, Ya Ummu Aiman ma hadha ta'iru. Nabi kata, burung ni, ada apa dengan burung ni? Burung ni buat apa? Ada apa dengan burung ni? Ummu Aiman kata apa? Hadha ta'iru asabatuhu fasana'antuhu laka. Burung ni aku tangkap. Jadi aku masakkanlah untuk kau. Mak kan? Mak kan? Walaupun bukanlah pada mak hakiki dia, ibu yang jaga Nabi, dia kata, mak masak burung ni, mak tangkap. Mak masakkan untuk kau lah. Ha, tak faham tak ha, cerita dia? Betapa betapa rapatnya Umur Aiman. Lepas tu, tuan-tuan nak tahu tak cerita menarik lagi? Umur Aiman pernah membebel dekat Nabi. Ya ibu kan? pernah bebel dekat Nabi. Bebel macam mana? Okey Cerita dia dalam hadir ruayat Muslim ni. Cerita dia kanak kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Nabi ni kan kita tahu dia pergi rumah dia kan pergi rumah-rumah Aiman. Dia pergi dekat rumah-rumah Aiman. Masa tu dia ikut Anas kata aku ikut sekali. Masa dekat situ dia kata Ummu Aiman hidangkan Nabi dengan satu minuman. Tapi tapi kata Anas Nabi ni dia uh, apa Nabi dia dia tak ambil minuman tu. Kata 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 Anas tu dia kata kata Anas fala adri afada fatuhu saiman aw lam yuridhu. Dia kata aku tak pasti Nabi kenapa Nabi Nabi tak nak minum. Dia puasa ke ataupun dia memang tak nak minum. Apabila Ummu Aiman dah hidangkan minuman tu untuk Nabi tapi Nabi tak nak sentuh lagi minuman tu. Tapi kata Anas, aku tak tahu kenapa Nabi tak nak sentuh. Uh, kenapa Nabi tak nak minum? Dia puasa ke atau dia memang tak nak minum? Lalu Ummu Aiman buat apa? Faja'ala tashabu alaihi wa tadhammaru alaihi. Ummu Aiman marah-marah dan membebel-bebel dengan Nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam. Yalah ibu kan, marahlah. Dia letih buat air ni tak nak minum. Ha, kan mak-mak panggil mak-mak. Ha, itu nak tunjukkan bahawa bagaimana rapatnya nabi dengan ummu aiman. Okey, ada cerita lain lagi. Ha, ah, cerita ni sangat cerita ni menarik juga. Nabi usik, ha ah, nabi gurau-gurau dengan ummu aiman. Nabi gurau apa? Cerita dia, ini hadis uh, riwayat Ibnu Sa'ad. Tengok nabi ni kelakar juga atau orang dia? Ah, cerita dia uh, kata Muhammad bin Qais dia kata Suatu hari Ummu Aiman datang kepada Nabi SAW. Ha, ini kisah Ummu Aiman pula pergi jumpa Nabi. Waktu datang dekat uh, waktu... Okay, kita ada sikit ke tu saya akan tutupkan ini. Ummu Aiman ni waktu datang dekat Nabi... Waktu tu, dia kata, kejap, saya dengar suara, kejap, saya nak kena jaga suara ni. Okey, waktu Ummu Aiman tu, dia datang dekat Nabi SAW, lalu Ummu Aiman cakap macam ni. Ummu Aiman cakap, Ihmilni, dia kata, Oh, uh, nak naik sekali, nak naik sekali, nak naik apa sebenarnya? Sebenarnya Nabi nak naik unta. Jadi macam kat, kalau bahasa kita, uh, mak nak tumpang lah sekali boleh tak macam tu. Jadi Ummu Aiman cakap kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay, okay, dia cakap macam ni. Dia cakap uh, nak naik sekali, nak naik sekali. Uh, lepas tu Nabi jawab apa? Nabi kata ahmiluki ala waladin naqati nabi kata uh, aku nanti kata uh, saya saya bawa ibu nanti naik anak unta ibu dia cakap mula-mula nabi naik unta lepas tu mak dia kata uh, umai macam cakap uh, nak naik sekali nak naik sekali tumpang boleh jadi nabi kata boleh nanti saya bawa naik anak unta tahu tak anak unta bawa anak-anak unta lepas tu umu aiman pun dia cakap dia kata, La yutiquni wala uridu. Ha, Umaymah cakap. Dia kata, Mana larat anak unta nak bawa aku naik dia? Tak naklah naik anak unta. Lah, contohnya macam Nabi ni nak bergurau sebenarnya. Nabi kata, Boleh ibu, saya akan bawa ibu naik anak unta. Tapi mak dia kata, Macam mana pula anak unta? Anak unta tu kan kecil. Macam mana nak naik? Ha, tak nak anak unta. Nabi cakap, Tak. Saya nak bawa juga ibu naik anak unta. Sebenarnya Nabi dia bergurau Nabi gurau tu betul tak? Betullah Sebab apa? Unta yang un, Setiap unta yang ada Tentulah unta tu berasal daripada Daripada Ibu unta Faham tak maksud dia? Tidak ada mana-mana unta Melainkan Melainkan aa, Melainkan apa? Kalau kita baca hadis tu, kita semua tahu semua unta adalah anak kepada unta yang lain. Betul tak? Itu dia panggil anak unta. Saya faham tak maksud dia? Jangan menggembaga faham. Nabi ni tengok, Nabi bergurau benda betul, Nabi tak gurau benda salah, Nabi tak gurau benda yang berdusta. Nabi gurau juga. Ha, maksudnya setiap unta dia adalah anak kepada unta yang lain takkan ada unta yang dia tak ada ibu. Jadi setiap unta adalah anak unta. Nabi nak sebut tu anak unta. Ummu Aiman ingat anak unta tu betul-betul anak unta yang kecil tu. Macam mana nak naik anak unta yang kecil? Rupa-rupanya Nabi gurau, Nabi kata setiap unta adalah anak kepada unta. Jadi itulah yang dapat kita belajar tentang kisah Ummu Aiman. Nabi ziarah ni juga sebenarnya tuan-puan bukan sekadar dia pengasuh tau. Sebenarnya dalam Islam kita kalau ada kawan, kalau ada orang baik, kalau ada orang yang rapat dengan mak kita, orang yang rapat dengan ayah kita, kalau ayah kita dah tak ada, kalau kawan dia masih ada, kalau ada orang rapat dia masih ada, kan kita kena ziarah. Itu memang salah satu cara berbakti kepada kedua orang tua macam umur Aiman, mereka adalah Ummu Aiman ni orang yang banyak berjasa kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang pernah baik dengan bapak dia Abdullah yang baik dengan ibunya Aminah. Tapi dah tak ada, maka Nabi menyambung semula hubungan itu dengan Ummu Aiman, tambah-tambah lagi Ummu Aiman tu adalah orang yang berjasa kepada Nabi yang jaga Nabi ketika Nabi kecil. Masya Allah. Apabila Nabi dah tak ada, para sahabat macam Abu Bakar dengan Umar pergi juga sibuk macam mana pun seorang khalifah. Dia ada masa pergi ziarah orang-orang yang pernah berbakti kepada Nabi SAW seperti Umu Aiman. Tak sangka pergi dekat sana nak ziarah. Akhirnya mereka juga menangis bersama-sama dengan Umu Aiman. So pengajaran dia apa dapat kita belajar? Yang ini kita tutup dengan hadis ni dengan hadis ketujuh ni. Yang pertama kita dapat belajar para sahabat selalu contohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala perkara. Ini kita kena ambil pelajaran daripada para sahabat. Depa tengok Nabi buat, mereka buat. Nabi pernah ziarah nampak ziarah, dia pergi ziarah. Yang kedua dia bolehkan menangis disebabkan sedih berpisah dengan orang-orang yang soleh dan terputusnya kebaikan yang turun bersama wahyu. Ha, ataupun kita boleh bersedih kalau ada ada ulama yang dah pergi bukan sedih kerana kita kecewa dia mati tu tapi kita sedih sedang dia lah yang mengajar kita sebelum ni dia lah bagi nasihat kepada kita tiba-tiba dia dah tak ada boleh kita kenang dari sudut itu tak salah yang ketiga kita dapat belajar kedudukan dan kemuliaan Umar aiman radhiyallahu anha yang keempat kita disunahkan menzarahi orang yang baik-baik kita kena bergaul dengan orang yang baik, berteman dengan mereka dan mencintai mereka. Boleh kalau kita nak pergi ziarah orang-orang soleh, alim ulama, siapa-siapa boleh, dibenarkan. Bahkan ia dituntut di dalam agama. Yang kelima, kita boleh mengunjungi orang yang berkedudukan lebih rendah daripada kita. Ha, daripadanya. Ha, ini kita sedia maklum. Inilah sifat berendah diri yang ada. Insya-Allah pada minggu depan kita belajar kisah Abu Bakar pula yang menangis. Allahu akbar. Nabi menangis, Ubay bin Ka'ab menangis, Ummu Aiman menangis. Bila kita nak menangis? Bila kita nangis? Bila masa untuk kita menangis itu yang perlu kita fikirkan. Ya, moga-moga lepas ni biarlah kita merindu pada Allah, kasih pada Allah ataupun kita Mengenang dosa-dosa yang kita buat Salah kita buat Kekurangan diri kita ini Moga-moga boleh menjentik hati kita Yang keras ini Untuk kita mengalirkan air mata Jadi saya berhenti di sini jam Jampun 12.10 uh, Saya buka Kalau ada mana-mana soalan Yang mampu saya jawab Saya jawab uh, Ada yang tanya Sekejap uh, Ibu susuan Umur Aiman Wallahu ta'ala alam. Umu Aiman ni ibu susuan ataupun tidak. Hmm. yang yang mengasuh tu ya, tapi yang menyusu tu Wallahu ta'ala alam. Nanti saya dapatkan maklumat yang sebenar pasal ibu susuan ni. Uh, kejap ya, kejap. Saya dapatkan maklumat sekejap. Uh, Halimatus Sa'diah, ya. Dia merupakan ibu susu Nabi SAW wassalam tengok kita saya rujuk sekejap ibu susu nabi sallallahu alaihi wasallam okey okey antara ibu susu nabi sallallahu alaihi wasallam adalah tajak ya ibu susu nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama dia adalah Thuwaibah. Ha, namanya adalah Thuwaibah. Ha, uh, Thuwaibah ni, uh, Nabi pernah cakap, ha, uh, Suwaibah ni adalah ibu susu aku dan juga Abu Salamah. Maksudnya, ha, uh, Suwaibah ni, dia sebenarnya dia adalah bekas hamba kepada Abu Lahab. Jadi Abu Lahab ni, dia punya gembira Suwaibah ni susukan Nabi sebab itu dia bebaskan Suwaibah. Ha, lepas tu barulah siapa Halimah. Ha kita kita sebut dengan uh, a di banyak di disebutkan namanya adalah Halimah. Ha, dua orang tu. Suwaibah dan Halimah. Tu tadi Halimah. Baik. Lagi yang lain jap. Kita tengok soalan. Ni. Yang nombor dua, adakah termasuk mendengar masa musabakah? Ma, mendengar masa musabakah. Boleh, termasuklah tu. Kalau ada pertandingan baca Quran ataupun Quran. Ataupun kita boleh jadikan hadis tadi tu, kalau kita nak mulakan majlis, kita minta orang baca Quran. Boleh, ambil hadis tadi. Boleh. Ha, dapat juga. Adakah sarakallahul azim itu dikira sebagai bida'ah atau dibolehkan jika sekadar adab? Hmm, ini khilaf isu ni cuma jangan ha, kalau dia jadi bidah ah, perkara yang dia ada adakan baca surat Allah azim kalau kita kata kalau tak baca tak boleh ha tu akan jadi bidah ah. dan kalau Nabi sallallahu tidak melakukannya lepas tu dia akan jadi bidah ah jika kita kata ia lebih baik ha tu jadi bidah ah sebab jadi bidah ah. tak boleh kita tak boleh tentukan pada kelebihan kita tak boleh tentukan pada mes kemestian Ha, dekat situ. Tapi kalau kita buat, memang kerana kita nak itiraf kata, benarlah Al-Quran itu adalah kata-kata Allah, tak apa. Cuma jangan kita kata, lebih baik. Ha, kalau tak buat ataupun mesti kena buat. Ha, yang itu menjadi, dia akan jatuh kepada perkara mengada-adakan urusan agama. Urusan kata lebih baik. Urusan yang kata kena buat. Ha, itu adalah urusan agama. Kalau agama tak cakap, maka kita tak perlu tentukan dia. Wallahu ta'ala alam golongan yang mendapat naungan Allah tu termasuk wanita juga ke ya termasuk juga golongan wanita yang bersedekah tadi boleh jadi wanita yang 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 menangis duduk seorang diri tu juga boleh jadi wanita ha, boleh termasuk juga wanita ya Ustaz so, nak tanya boleh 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 ha, okey yang pasal dua individu yang saling mengasihi kerana Allah tu dia termasuk sama isteri kawan-kawan contoh -kawan ke Ha? hubungan macam mana tu yang yang apa saling mengasihi kerana Allah dia antara ha, ha, adik -adik kalau tak asal sama uh, Wallahu taala alam tapi sekayat saya faham tu hubungan antara kita dengan kawan-kawan kita rakan-rakan kita lah saudara kita ke sebab kalau dengan suami kita faham dia ada kedudukan dah dia ada pangkat kalau dengan saudara-saudara kita memang dia ada pangkat kaum kerabat kan tetapi dengan orang lain khususnya sebab dengan orang lain ni kita kita tak ada kepentingan macam kita dengan suami memang kita kena baik dengan sebab dia ada istilah suami ada ha, ada istilah pak saudara kita tapi kalau orang dua ni kan kita tidak ada apa kepentingan ha, tapi kita akan rapat dengan seseorang baik dengan seseorang kalau ada kepentingan duniawi sebagainya tapi tak salah ya jangan kita kata salah ada kepentingan duniawi tu tetapi cuba kita ambil sudut lain ha, ha. ambil sudut dari sudut akhirat dia bukan semata-mata kerana dia pakna kita dalam perniagaan bukan semata-mata ha. tapi kalau kita berlaku adil jujur dengan pakna kita itu pun dapat pahala yang lain dah itu pada pahala yang lain tetapi ni dari sudut hubungan ha tadi tu kerana Allah bisi niatnya kerana Allah subhanahu wa taala wallahu taala alam Baik, ada pertanyaan lain? Ustaz nak tanya. Ya, yeah. ya. Yeah. Di tempat ni, gulungan tujuh gulungan ni, uh, Ustaz bagi pencerahan sikit, bukan ke tujuh gulungan juga ini yang tidak diseksa di padang masyar nanti? Tidak diseksa di padang masyar? Ya, tujuh gulungan ni. Bermakna kalau yang lain kena seksa beratus tahun, dia orang ni rasa macam uh, berapa minit aja kat padang masyar. Ha? Okey, pertama, pertama saya nak jelaskan. Hadis ini pertama bukanlah hanya mengkhususkan tujuh ini saja ya. Ada lagi hadis-hadis lain yang menyenaraikan lebih daripada tujuh ini. Ha, kalau nak tahu maklumat siapa lagi selain daripada tujuh kumpulan ni kena rujuk dalam kitab uh, Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Okey, maklumat pertama. Maklumat yang kedua tujuh golongan ini tidak disebut dari sudut adab. Tujuh golongan ini adalah orang yang mendapat perlindungan kepada Allah di hari akhirat. Yang kata kena sebenarnya itu bukan isu azab. Sebenarnya ayat yang betul mereka ini merasa kelamaan tempoh berada di padang masyar tu yang beza dia. Ha, bukan pada azab. Ha, kerana orang-orang ni adalah orang masuk syurga. Tapi nak cerita ni, keperitan, kepanasan di padang mahsyar itu mereka mendapat naungan. Ha, tapi kalau nak jawab soalan yang Puan tanya tadi tu, sebenarnya bukan pada azab. Yang rasa lama azab tak lama tu bukan pada azab. Sebenarnya pada lama tempoh menunggu di padang mahsyar. Ha, dekat situ benar. Kalau orang beriman dia rasa berada di padang masyar ini hanya hanya tempoh antara salat duhur dengan salat asar dalam hadis Nabi. Tapi orang yang tak beriman seperti orang kafir, mereka rasa lama duduk di padang masyar ni seperti 50,000 tahun. Adalah surah Al-Ma'arij tu ayat dia tu. Khamsina al-fatanah. 50,000 tahun. Ada yang rasa macam 1,000 tahun. Perbezaan perasaan itu ia diperoleh berdasarkan kepada keimanan dan kekufuran. wallahu taala aalam terima kasih ustaz sama-sama ada tanya lain okay. assalamualaikum ustaz, <coughs> ustaz. assalamualaikum ustaz boleh tak ustaz mungkin kita dah dengar tapi mungkin kita dah lupa cerita sirah nabawiyah ni kan mengenai Ubay bin Ka'ab ni ustaz uh, dalam dalam Ustaz punya nota tu pun Tidak bercerita lebih Apakah kelebihan Ubay bin Ka'ab ni sehingga Allah sebut namanya di dalam Lam Yaqonil Lazi tu Ustaz Boleh tak Ustaz uh, Elaborate sedikit mengenai Ubay bin Ka'ab ustaz. Oh. sahaja Mm, nanti saya akan cerita kemudian pasal Ubay bin Ka'ab sebab saya dah ambil masa cerita pasal Ummu Aiman yeah. tadi. Ubay okay. bin Ka'ab ni dia saya sebut tadi dah salah satu kelebihan dia, dia ni seorang yang pakar dalam bidang Al-Quran, orang yang faqih dalam Al-Quranul Karim. Itu juga di antara salah satu sebab yang ada pada Ubay bin Ka'ab. Insya-Allah nanti saya dapatkan Uh, maklumat itu pada minggu yang berikutnya cerita tentang sedikit pengenalan tentang Ubay bin Ka'ab dan buka Ubay bin Ka'ab je sebenarnya saya juga akan ceritakan kisah Musa'ad bin Umair yang menyebabkan Abdul Rahman menangis mengenangkan kisah Musa'ad bin Umair radhiyallahu anhu InsyaAllah pada minggu yang berikutnya okey terima kasih ustaz ya sama Uh, kita sambung insyaAllah pada minggu depan Kita akan habiskan dengan hadis yang kelima eh, Hadis yang ke-8 Kita akan masuk kisah hadis yang ke-8 8, 9, 10, 11 Ada 4 hadis lagi Yang masih berbaki pada bab menangis Kemudian Kalau ada waktu lagi InsyaAllah kita sambung dengan tajuk Kita sambung terus dengan tajuk bab mengharap perasaan harap pada Allah Subhanahu wa taala. Saya minta maaf banyak-banyak atas kekurangan khususnya talian uh, internet saya yang memang selalu tidak tidak baik-baik ini. Tak Kemudian pun. atas penyampaian dan sebagainya, mohon ampun dan maaf. Terima kasih banyak kepada Datuk Nurul jazakumullahu khairan katsira dan kepada semua. Aku laqul hadza wa astaghfirullahal azim. Wa taufiq wa'l-hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih. Salam.